Baik, seterusnya A701V, virus COVID-19 bermutasi yang dikesan dengan dalam sampel kluster Benteng Lahad Datu di Sabah telah tersebar ke sebahagian besar kluster dalam gelombang ketiga di Semenanjung Malaysia dan Sabah. Itu menurut Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah, di mana beliau berkata mutasi ini pertama kali dikesan dalam kalangan 22 jejukan SARS-CoV-2 dan antara kluster gelombang ketiga telah di jujukkan ialah Teratai, generasi ketiga Benteng dan juga Tapak Bina Daman Lela, Perigi Selasih, Sago King dan juga Tenaga. Itu antara klusternya. Tapi untuk kita berbincang lebih lanjut, saya dan bersama dengan Profesor Madya Dr. Malina Othman, iaitu Pakar Kesihatan Awam Fakulti Perubatan dan Sains Kesihatan Universiti Putra Malaysia yang bersedia pada ketika ini. Assalamualaikum Prof. Prof, pertama sekali, kita kerap mendengar perubahan mutasi, varian dan juga strain ini. Mungkin untuk orang di luar sana sukar sedikit memahami, saya juga sebenarnya. Untuk kita fahami, apa perbezaan antara strain, varian dan juga mutasi ini, Prof? Okey, untuk mudah faham, kita mula dengan mutasi dulu. Mutasi ini merupakan perubahan struktur permukaan bagi sesuatu virus tu yang berlaku dari masa ke semasa. Setiap masa, virus secara semula jadi akan melakukan ataupun berlaku perubahan secara semula jadi pada struktur permukaannya. Jadi apa yang berlaku perubahan itu ialah struktur genetik. Struktur genetik sehingga menghasilkan apa yang disebut sama ada strain baru ataupun mungkin menyerupai apa yang sudah ada. Jadi bila kita faham tentang mutasi itu, berbalik kepada istilah strain dan juga variant, strain ini jenis virus yang berubah telah mengikut apa tu permukaan struktur genetik yang ada. Variant tu adalah merupakan perubahan yang berlaku, yang mana perubahan tu agak berbeza dengan struktur yang pernah ditemui sebelum ini. Kalau saya nak bagi contoh lah, kalau kita tengok kalau nak istilahkan ni pada benda yang biasa kita lihat, kita bagi contoh macam kereta tu kan. Kereta biasanya ada empat tayar, dua belakang, dua hadapan. Tapi kalau tayar tu satu di depan, dua di tengah, satu di belakang, ia adalah merupakan variant. Maksudnya dia berbeza dengan kereta yang biasa kita jumpa. Jadi virus pun macam tu jugalah. Bila dia mempunyai struktur yang tidak sama seperti mana yang pernah ditemui sebelum ini, kita sebut itu adalah merupakan variant, berbeza dengan apa yang pernah ditemui. Dan virus itu sendiri dia mempunyai apa tu ciri-ciri tertentu yang dinamakan sebagai strain. Maksudnya strain adalah nama yang diberi kepada apa tu virus yang telah mengalami perubahan yang telah ditemui. Dan juga kita melihat kepada apa yang disentuh oleh Tan Sri Dr. Nur Hisham, iaitu A701V. Ini merupakan antara mutasi COVID-19 yang ditemui di Malaysia? Okey, kalau dilihat dari segi yang sedia ada, data yang sedia ada, bila kita melihat pola penularan, dikatakan bahawa besar kemungkinan strain yang baru ini mempunyai transmissibility yang agak apa tu lebih pantas dan menyebabkan banyak berlakunya tersebar dalam kluster-kluster ataupun kes-kes baru yang ditemui. Bagaimanapun seperti mana juga yang telah ditemui di UK, virus berkenaan dengan strain yang baru ini, dari segi transmissibility betul memang cepat merebak, tapi tidak ada bukti yang menunjukkan bahawa ia boleh menyebabkan keadaan yang lebih teruk. Dan saya jangkakan sedemikian juga dengan strain yang ditemui di Malaysia. Bagaimanapun, apa yang kita bimbang ialah apabila sesuatu virus itu mudah merebak, jangkitan mungkin berlaku secara mendadak, peningkatan tinggi yang diperolehi. Dan bila berlaku peningkatan tinggi kes-kes ataupun kluster yang ditemui, kita bimbang terdapat individu-individu tertentu yang mungkin mendapat komplikasi mendadak secara tiba-tiba. Jadi kadang-kadang seperti itu mungkin akan menyebabkan strain ataupun beban di kalangan hospital-hospital untuk memberikan perkhidmatan, dan seterusnya mungkin menyebabkan perkhidmatan kesihatan yang lain mungkin akan tercecah. Jadi apa yang kita bimbang adalah keadaan sedemikian. Adakah dalam keadaan kita mempunyai vaksin pada ketika ini dalam mana-mana pengeluaran sekalipun, adakah ini cukup untuk berdepan dengan mungkin mutasi baru ataupun strain baru dan juga varian baru yang kita ketemui ini? Okey, setakat yang saya fahamlah daripada apa yang telah dilaporkan daripada jurnal dan juga penerbitan asal ilmiah, setakat ini tidak ada bukti yang menunjukkan bahawa vaksin yang telah dihasilkan itu akan tidak memberikan kesan terhadap strain yang ditemui. Dikatakan bahawa
struktur antigen yang telah dikenal pasti untuk tentu menghasilkan antibody terhadap badan adalah berkesan dan mampu untuk menangani tentu kes-kes baru walaupun terdapat perubahan strain dalam virus yang ditemui pada ketika ini dan juga sedikit masa lagi. Prof, terakhir sekali Prof, kita melihat kes sudah pun melepasi 100,000 ya, dan juga kita melihat ini kalau kita melihat kepada purata kes harian itu mungkin kita jangkakan akan lebih tinggi untuk kes di Malaysia ini, dan sudah pasti kita melihat kepada kapasiti untuk hospital-hospital utama yang menempatkan pesakit COVID ini mungkin akan berlaku kekurangan katil dan sebagainya. Apa pada pandangan Prof yang boleh kita lihat penambahbaikan untuk kita pastikan bahawa tahap kesediaan kita di kala kes masih tinggi ini ada? Okey, kita insyaAllah lah mempunyai tempoh dalam tempoh 1 hingga 1.5 ataupun 2 bulan lagi ya, sehingga vaksin sampai ke negara kita. Jadi dengan betul menunggu pada tempoh tersebut, ya, kita menghadapi keadaan yang agak kritikal ya, 1 hingga 2 bulan ini. Jadi saya tentu ingin menasihatkan lah, ya, semua ya, untuk terus mengamalkan apa tu langkah-langkah pencegahan ya, SOP yang telah dinasihatkan dengan serius ya. Rentas negeri, rentas daerah jika tak perlu, tak perlulah diteruskan ya. Saya ingat kalau nak bercuti tanpa melibatkan mana-mana mereka di kampung, tidak begitu apa tu menjejaskan ya. Bagaimanapun kalaulah kita perlu menziarah atau menghadapi majlis-majlis, saya ingat itu perlu ditangguhkan. Sebenarnya dengan persediaan negara ya, menghadapi kemungkinannya dalam tempoh 1-2 bulan ini peningkatan yang mendadak, saya difahamkan pihak Kementerian Kesihatan telah pun menyediakan ya, plan strategik untuk menghadapi keadaan tersebut ya, dalam tempoh jangka masa pendek, sederhana dan juga panjang. Jadi negara sebenarnya telah pun melakukan persiapan-persiapan dan persediaan untuk menghadapi sebarang kemungkinan. Tetapi dalam masa yang sama, kita sebagai individu dalam masyarakat perlu juga membantu untuk meredakan situasi tersebut dengan membantu untuk memutuskan rantaian jangkitan. Sehingga kita mengambil langkah pencegahan, maksudnya kita membantu ya untuk mengurangkan kes-kes di lapangan dan seterusnya mengurangkan beban kepada sistem perkhidmatan kesihatan. Itu yang kita perlu fahami. Di pihak kementerian, pihak kerajaan, mereka telah pun melakukan persediaan yang sedemikian. Tapi di pihak kita juga perlu melakukan semua tindakan-tindakan dan kita tidak boleh leka dalam sebarang apa tu keadaan ataupun situasi. Okey, Prof, terima kasih kerana bersama kami mengulas panjang lebar tentang isu ini yang kita perlu ingatkan sentiasa kepada orang ramai untuk mematuhi SOP. Penting untuk bahagian kita juga mematuhi SOP supaya bebanan yang ditanggung oleh pasukan KKM di pihak hospital barisan hadapan ini tidak begitu besar dalam keadaan angka jangkitan yang semakin meningkat saban hari. Terima kasih Profesor Mahathir Dr. Mahathir Osman, Pakar Kesihatan Awam Fakulti Perubatan dan Sains Kesihatan Universiti Putra Malaysia.